tidak akan mencium bau syurga. Dan bau syurga dapat dicium dalam jarak 40 tahun. Pada ayat yang ke-39 surat Al-Anfal, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang al-qital, tentang peperangan atau tentang jihad. Lafaz yang digunakan, kalimat yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa qatiluhum, yakni qatiluhum. Qatala yuqatilu, dua kelompok yang saling bertempur. Dengan demikian ayat ini merujuk kepada peperangan dan pertempuran bukan daripada sebelah pihak, tetapi dua kelompok yang bersenjata dan saling berperang. Hal ini supaya dapat difahami bahwasanya Islam bukan agama yang memerangi, tetapi melawan peperangan, yakni membela diri, mempertahankan diri daripada angkara kelompok-kelompok dan golongan-golongan yang memerangi kepada al-Islam atau kepada kaum al-muslimin. Maka kelompok yang memiliki kekuatan, memiliki persenjataan, merancang satu perancangan, menyusun strategi, menyusun kekuatan untuk memerangi kepada Islam, maka dalam hal ini tentunya wajib untuk disikapi dengan perlawanan dan juga membela keselamatan diri sendiri, mempertahankan diri sendiri, mempertahankan bangsa, mempertahankan negara, lebih-lebih lagi mempertahankan agama. Supaya menjadi jelas kekeliruan yang berlaku akan tuduhan kepada Islam sebagai agama perang, agama ganas, agama yang membantai. Tuduhan-tuduhan sedemikian adalah tuduhan yang tidak berasas. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taqtulun nafsa allati harramallahu illa bil haqq." Janganlah kamu membunuh mana-mana yang bernyawa yang diharamkan oleh Allah untuk ditumpahkan darahnya kecuali dengan sebab yang dibenarkan. Ada sebab-sebab yang dibenarkan di dalam syarak, dibenarkan membela diri dan atau membunuh dengan sebab-sebab seperti qisas dan seumpamanya. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang membunuh, yakni maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala, yang membunuh satu nyawa, maka seakan-akan dia membunuh ramai daripada manusia. Man qatala nafsan muta'ammidan faka'annama qatala an-nasa jami'ah. Barang siapa yang membunuh satu nyawa dengan sengaja, maka seakan-akan dia membunuh seluruh manusia. yakni satu mewakili secara keseluruhan. Ianya adalah ayat-ayat yang mengcounter, menjawab kepada orang-orang yang menuduh kepada al-Islam sebagai agama perang, agama ganas. Sementara dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala melarang membunuh kepada seorang pun yang bernyawa, tak kira agamanya, tak kira backgroundnya, tak kira mazhabnya. Diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala membunuh mana-mana yang bernyawa daripada kalangan manusia kecuali dengan sebab yang dibenarkan. Seperti di dalam jihad, qisas, ianya adalah penjelasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man qatala mu'ahadan lam yurih raihatal jannah." Siapa orang yang membunuh mu'ahad, yakni zimmi, orang bukan Islam yang hidup di bawah jagaan orang Islam, di bawah jagaan kepimpinan kaum muslimin, maka yang membunuh kepada orang bukan Islam tidak akan mencium bau syurga, dan bau syurga dapat dicium dalam jarak 40 tahun. Kata Nabi SAW, walaupun yang membunuh orang Islam
tidak akan mencium bau surga. Walaupun yang dibunuh orang bukan Islam, selagi pembunuhan itu bukan dengan sebab yang dibenarkan. Oleh sebab yang demikian munculnya golongan-golongan dengan bendera-bendera, dengan nama slogan-slogan tertentu, dengan terminologi-terminologi tersendiri yang kononnya memperjuangkan Islam dan terwarnai Islam dengan perbuatan mereka, dan tidak luput daripada permainan pihak-pihak kuasa besar yang ingin memomokkan Islam, menakut-nakutkan Islam, memainkan dengan media sosialnya, menuduh bahwasanya mereka adalah represent kepada Islam untuk menampilkan Islam dengan cara yang ganas, dengan cara berperang, dengan cara membunuh, dengan cara menggantung, dengan cara menembak, dengan cara menyembelih dan seumpamanya. Islam bersih daripada perbuatan-perbuatan mereka itu. Walihada dalam ayat-ayat yang saya bacakan tadi memberikan gambaran bahwasanya peperangan ataupun jihad yang ada di dalam Islam adalah peperangan yang bersifat perlawanan, peperangan yang bersifat pembelaan diri dan nyawa serta bangsa dan negara. Ianya adalah bahagian daripada peperangan yang dikatakan jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa ramai daripada mereka orang-orang bukan Islam yang hidup di negara Islam di zaman baginda Rasulullah. Golongan Yahudi hidup aman di sebelah kepimpinan baginda Rasulullah di kota Madinah. Kalau bukan oleh karena mereka berkhianah, mereka tidak akan diusir oleh Nabi. Berapa ramai daripada kaum munafikin yang hidup di tengah-tengah kota Madinah tanpa diganggu, melainkan karena mereka sendiri yang memulai perbuatan-perbuatan mereka menjadi spy untuk merosakkan dan memporak-porandakan kaum muslimin. Sementara mereka tidak melakukan perkara-perkara yang melanggar undang-undang, mereka hidup aman, terlindungi hak mereka walaupun bukan Islam. Ini di zamannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa ramai puak-puak di sekeliling kota Madinah pada waktu itu yang berjiran dengan kota Madinah sebagai satu kawasan negara yang ditadbir langsung oleh baginda Rasulullah, dikelilingi beberapa puak di sekeliling kota Madinah yang tidak beriman, namun ada hubungan baik dengan baginda Rasulullah dan saling hormat menghormati, bahkan saling menjaga pintu-pintu laluan yang menjadi sebab keselamatan serantau di kota Madinah pada ketika itu. Semuanya hidup damai, semuanya hidup tentram, dan tidak ada hal-hal yang mengganggu kebebasan mereka dalam agama mereka. Demikian yang kita kaji, yang kita pelajari daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.